Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, carilah jalan untuk merapatkan diri kepada Allah. Wajahidu dengan sungguh-sungguh. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan di dunia dan juga akhirat. Meh kita sama-sama membaca Asmaul Husna sebagai wasilah hubungan kita dengan, nak mencari hubungan kita dengan Allah. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-muntakabirul khaliqul bari'ul musawwirul ghafarul qaharul wahabur razaqul fatahul alim al-qabidul basitul khafidul rafi'ul mu'izzu muzilun sami'un basir al-hakamul 'adl latiful khabir al-halimul 'azim al-ghafurul syakur al-aliyul kabirul hafizul muqin al-hasibul jalilul karimur raqimul mujibul wasi'ul hakimul wadudul majidul ba'ishu sahid al-haqqul wakil al-qawiyul matin al-waliyul hamid al-muhsil mubdi'ul mu'in al-muhyil mumitul hayyul qayyum al-wajidul majidul waqidul ahadul samadul qadirul muqtadirul muqaddimul muakhirul awalul akhir al-zahirul batinul waliyul muta'alil barun tawamul muttaqimul afu rauful malikul mulki zul jalali wal ikram al-munsidul jami'ul ghaniyul mughniyul mani'ud dharun nafi'un nurul hadi badi'ul baqi al-warisu rasidun saburul ladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwa sami'un basir. Allahumma salli afdhalas salati ala ashhadi mahlukatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi
Salim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama Zakaran kazakiruna wa ghafala an zikrinkal ghafilun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ayuh kita mulakan pengajian kita dengan sama-sama dengan ikhlas, kesungguhan membaca surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, waris-waris kita, kerabat-kerabat kita, guru-guru kita, orang-orang yang telah berbuat baik pada kita, yang telah kembali ke rahmatullah. Syailulahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin, ar-rahmanir-rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Allah Ta'ala, Rabbi adkhilni mudkhala siniki wa ahrijni muhraja siniki wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Allahu latifun bi'ibadi yarzuqu may yasha wa huwal qawiyyul aziz. Allahumma wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka. Allahumma aghnini ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatik. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, yang pertama mari sama-sama kita puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin berkat taufik hidayah dan inayah Allah, saat ini dan ketika ini kita sama-sama berada dalam majlis ilmu. Tanpa taufik hidayah dan inayah Allah, saya yakin tuan-tuan, saya pun mungkin tak datang, tuan-tuan tak datang. Meh kita sama-sama jadikan majlis ilmu itu sekurang-kurang untuk beribadah sementara kita menunggu waktu isya. Okay, bukan mudah tuan-tuan nak diletakkan dalam keadaan kita dalam majlis ilmu, bukan mudah. Itu pilihan Allah. Sebab tu saya sebut tadi, Allah latifun bi ibadi yarzuqu may yasha. Allah Ta'ala yang maha lembut, Dia memilih hamba-hambanya mana yang nak diberi taufik dan hidayah. Kita syukur kita berada dalam majlis ilmu, dan saya juga berdoa mudah-mudahan keberkatan majlis ilmu sebenarnya menghapuskan dosa-dosa kita yang telah lalu. Susah payah kita berada dalam majlis ilmu,
tanpa anak murid, tanpa guru tak ada anak murid. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa kita yang masa lalu dan akan datang. Yang kedua, mudah-mudahan berkat majlis ilmu, majlis yang istimewa, doanya dimakbulkan. Harapan saya, harapan tuan-tuan mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita kesehatan dan kesejahteraan. Maksudnya dalam hidup kita dibaginya kesehatan yang baik, kesejahteraan. Dalam umur semakin tua, minta maaf, semakin tua. Yang tua inilah kita nak akhir hayat, mudah-mudahan dapat kita menambahkan ibadah. Saya yakin tuan-tuan, ya. Dan akhir sekali saya berdoa para jamaah semua, mudah-mudahan apa yang rezeki Allah Ta'ala bagi kat kita, natijahnya biarlah rezeki itu berkat. Bila rezeki itu berkat, mencukupi untuk kita buat beramal ibadah. Tanda-tanda rezekinya berkat, cara hidupnya tidak sempit. Tidak sempit. Lebih-lebih lagi orang-orang yang tak putus hubungan dia dengan Allah, pasti Tuhan tak bagi penghidupan yang sempit. Tapi apabila dia putus hubungan dengan Allah, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka, itu janji Allah. Kamu berpaling padaku, engkau dah tak ingat dengan aku bagi penghidupan yang sempit, yang derita, yang hina. Sebab tu kita takut kalau kita putus hubungan dengan Allah, hidup kita sasau, hidup kita bermasalah. Maka sebab itu kita sama-sama. Tuan-tuan tak sedar, saya bawa Asmaul Husna. Rupa-rupanya banyak kelebihan Asmaul Husna. Cuma saya nak ambil satu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kita sehat sejahtera, berkat umurnya, murah rezekinya. Mudah-mudahan. Rezeki ni kalau ibarat kata berkat, tuan-tuan, ada 5 perkara. 5 ke 6 gitulah. Yang pertama, makan minum cukup. Makan minum cukup. Siapa yang kat sini makan minum tak cukup? Janganlah ngada-ngada nak minta burger, nak minta hotdog dah bagai-bagai itu. Kalau dah tua-tua ini tak lama lah tu. Minta maaf. Ya Allah, Ya Rahman, kadang-kadang nikmat nasi dengan ikan kering, ikan kicap dengan kicap itu pun mencukupi nikmat. Kita cukup, alhamdulillah. Kadang-kadang lantaran kita pula tak ada duit, ada yang cucunya belikan, anak belikan, rezekinya. Artinya makan minum cukup. Siapa yang kat sini makan minum tak cukup? Kalau masuk hospital, garanti cukup. Bukan kita nak ke situ kan. Artinya saya rasa seperjalanan saya, sedengar saya, jamaah-jamaah mana yang masjid saya mengajar, alhamdulillah, berlebih-lebih pun makanannya. Lebih-lebih lagi budak-budak yang 60 tahun ke atas, alah sikit je makan, tapi kadang-kadang teringin kita nak makan, dapat. Itu namanya rezeki berkat. Percayalah yang muda-muda, yang muda-muda, kadang-kadang rasanya tak cukup, tapi bila cukup untuk keperluan hidup dia, anak dia, keluarganya, makan minum cukup, ingat itu rahmat Allah. Yang kedua, apa agak-agak yang keperluan hidup, pakaian kita mencukupi untuk menutup aurat, apatah lagi pakaian kita boleh digunakan untuk solat, untuk ibadah. Hari ini kita pakaian apa? Pakaian itu kita tadi buat sembahyang, dijanjikan Allah itulah saksi hari ini pakaian ini untuk beribadah. Tak payah ditagih besok, inilah waktu itu, saat ini dia sembahyang, itulah
Pakaiannya yang disebut pakaian yang barakah. Kenapa? Boleh, bukan sekadar bersih, tapi boleh nak buat ibadah. Batu kadang-kadang kalau saya jumpa waktu beri tazkirah kepada orang-orang yang masih kerja, pakailah pakaian hari ini tentu berganti-ganti, tapi jangan sampai tak sembahyang zuhur, tak sembahyang asar, Allahu Akbar, seolah-olah pakaian kamu tak berkat. Bila tak berkat, itu yang menjadikan kita bugil. Nampak? Tuan-tuan tahu tidak? Cuba nanti balik tengok berapa pakaian yang disimpan dalam almari. Entah bila kita beli, entah bila kita kumpul. Saya rasa kalaulah perempuan tudungnya tu yang dibeli tu disambung-sambung sampai ke Kuala Lumpur, garanti. Ya. Itu pakaian-pakaian kita ni jangan main berlambung-lambung. Saya ingat-ingatlah kalau dipakai setahun, hari ini satu ganti-ganti, berlebih rasanya. Nikmat yang Tuhan bagi kita syukuri. Okay. Dan seterusnya tempat tinggal. Alhamdulillah tuan-tuan, buruk-buruk pun rumah kita dah berapa tahun kita duduk. Tapi sayang, jangan sampai rumah itu tak buat sembahyang fardu, sembahyang sunat, tak ada pun bau-bau Al-Quran. Rumah itu menjadi kubur. Kita tak nak macam itu. Sebab itu kadang-kadang kita bagi-bagikan. Tadi yang wajib saya ada kat masjid. Okay, yang sunat buat kat rumah. Memang itu peraturannya pun. Okay, tapi kadang-kadang kita tak kesampean ke masjid sembahyang. Saya tenangnya. Rumah kalau tak dibuat untuk sembahyang, itulah kubur, bukannya rumah. Kalau tuan-tuan nak marahlah saya di dalilnya. Istilahnya rumah itu jadi kubur kalau tak didirikan salat. Sebab itu kadang-kadang mak bapak kita bising sembahyang. Kenapa? Supaya rumah itu bukan menjadi kubur. Okey, yang kedua, jadikanlah rumah itu kalau nak berkat, bermakna banyak kita buat ibadah dalam rumah. Sekurang-kurangnya dengar Al-Fatihah, Qul huwallahu ahad, lepas tu ayat kursi, subhanallah. Rupanya hari ini sudah mula tuan-tuan. Suara-suara baca Al-Quran kat dalam rumah sudah tak ada. Sebab apa? Kita sudah menghilangkan tradisi. Sebenarnya bukan tradisi tuan-tuan. Kalau nak dihitung-hitung ibadah. Contoh, kita buat kenduri. Panggillah Pak Imam, panggillah kawan-kawan. Baca tak surah Baqarah? Baca tak ayat kursi? Baca tak 3 kul? So menyadu. Cuma dia wasilahnya melalui tahlil. Okey, agak-agaklah setahun berapa kali kita boleh buat. Panggil anak, cucu, cicit makan besar boleh tahan. Itu tak boleh tinggal. Tapi bila sebutnya jom ramai-ramai lepas sembahyang maghrib kita baca Yasin, baca tahlil. Ya Allah. Tadi Pak Imam baca surah Baqarah di akhir-akhir surah Baqarah tu, ya Allah, mana nak dengar? Tak pernah baca ayat kursi, tak pernah kita ramai-ramai baca ayat kursi. Sebab itu jadi kubur. Sebab itu kadang-kadang kita jemput kawan, jemput jiran tetangga. Saya yakin tuan-tuan, paling tidak 40 orang. Sekali henjut satu Fatihah dah 40 Fatihah. Dihenjutnya surah kursi 40. Macam mana rumahnya tak berkat tuan-tuan? Bila rumahnya barakah, dengan adanya kita sembahyang, dengan adanya kita baca ayat Quran, insya-Allah kita pun aman hidup suami isteri, anak-anak di dalamnya hidup aman suami isteri, cucu-cucu kita pula aman duduk dalam rumah. Masya-Allah. Sekarang ni ada tak? Dah mula dah. Bila tanya buat kenduri, bajet tak cukup, ring spot ganti. Nak cakap mana yang kita nak dulukan. Sebab itu apabila kita wasilah dengan Allah, insya-Allah tidak hidup derita.
Rumah kita tak pernah buat ibadah, rumah kita tak dengar orang mengaji kat dalamnya, macam mana tak sempit hidup? Dahlah rumahnya sempit, tambah lagi sempit. Masya Allah, tuan-tuan, kita dah mula bergerak macam ini. Saya ingat, jangan lupa ayat Quran. Dan ketiganya, tak ada pun kalimah salam. Macam mana kalimah salam? Anak-anak masuk pun tak salam. Tetamu datang tak sampai rumah, kat pagar je dia tak pergi masuk. Walhal kalimah Assalamualaikum. Penghulunya, rumahnya tu ada jawab, walaupun cucu kita Waalaikumsalam. Agak-agak lah sebulan berapa kali kita dapat doa tetamu. Okey, mana dapat doa tetamu? Ringan, tapi jangan buat main, tuan-tuan. Okey, Assalamualaikum. Kita pun jawab Waalaikumsalam. Doa itu doa penghormatan kepada rumah. Okey, sebab tu ada tak? Bilang-bilanglah, tuan-tuan. Okey, agak-agak sebulan tu dapat berapa kali? Kalau sembahyang Jumaat seminggu 4 kali, alhamdulillah dia dapat 10 kali. Alhamdulillah, rumah kita didoakan, penghuni kita didoakan. Itulah yang jadi rumah berkat, tentram, aman, damai. Masya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, tadi Pak Imam pun baca, Allahumma aghnina bizikrillah wa husnil wa syukrillah wa husnil ibadatik. Meh kita sama-sama sambut doa Pak Imam tadi untuk perjalanan hidup kita. Allahumma aghnina, ya Allah, kayakanlah kami dengan mengingatimu ya Allah. Maksud zikir tu mengingatimu ya Allah. Okey, iltizam, kekuatan kita sentiasa kita jangan sampai kita tak ingat Allah. Yang pertama, menerusi apa? Solat. Kalau tak solat, habislah hubungan kita dengan Allah. Solatnya alhamdulillah, walaupun sakit terbaring je, sembahyang tetap sembahyang. Dah tak boleh buat apa-apa selain dari bersembahyang dengan isyarat, yang kurang-kurangnya kita memperbanyakkan zikir supaya kita rapat dengan Allah. Dah tak boleh dah, tinggal kelip-kelip aja. Apa yang tahu dia? Baca Fatihah. Dah tak kelip-kelip, celik aja, baru kita bacakan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay. Namun putus hubungan dengan Allah. Sebab itu saya pernah berkata, tapi pernah saya nak sarankan supaya kita mempelajari zikir-zikir yang istimewa. Belum kesampaian, tuan-tuan. InsyaAllah satu ketika, sebab waktu tu lepas PKP, kita nampak dalam PKP pun yang baring-baring, rokok-rokok, tengok telefon kok dia baca Quran ke, dengar zikir, rupanya dangdut, tuan-tuan. Budak lagi 72 tahun. Itu yang sedihnya saya tu. Kat mana? Serdang tu lah. Okey, saya buat tinjauan bersama dengan Timbalan Menteri. Kebetulan Timbalan Menteri itu memang sahabat baik. Jadi ustaz kita cari jalan. Dia ni ahli jamaah juga, artinya rajin. Walaupun dia menteri itu dia akui agak sibuk, tapi ada masa aja dia dengar ceramah. Okey, alhamdulillah. Waktu nak buat perisian tersadai ni masih okey. Okey, masih okey. Maksud saya ingat, menteri datang dia ingat, semua ingat. Cuma masalah dia, hubungan dia putus. Kerana apa? Selawat tidak, tasbih tidak. Jadi saya terfikir, okey, satu kebetulan lalu tu kita tengok dia tengah tengok telefon. Saya ingat zikir, tak ingat baca Quran, rupanya dangdut. Dan dalam hati saya, kalau disambar malaikat matinya dalam dangdut lah tu. Kita tak nak macam itu, ya. Sekurang-kurangnya pegangan kita apa? Afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mudah-mudahan mati kita dalam keadaan iman yang terbaik mungkin. Sebab kalimah itu dijanjikan, man kana akhiruhu kalami la ilallah dakhalal jannah, masuk surga.
Mudah-mudahan kita dikayakan, diperbanyakkan mengingati Allah. Yang kedua, membanyakkan syukur kepada Allah, puji syukur kepada Allah. Hatta sakit pun dia merasa syukur. Kenapa? Dia baik zon dengan Allah, syukur. Saya sakit gigi hari ini, ya alhamdulillah sakit gigi, tak patah kaki. Nampak tuan-tuan? Ada kelebihan sedikit. Ya sekurang-kurangnya kenapa sakit gigi? Agaknya hari ini saya suruh diam. Darikan ngumpat mencarut, dikirimkan sakit gigi. Terima tak agak-agak? Kadang-kadang tak terima. Kenapa lah aku dibakit sakit gigi? Pak Imam tu tak ada, Pak Bilal pun tak ada, kaya pula. Itu menyalahkan Allah. Nak dibaginya dia pahala tapi tak berpahala. Okey, insya-Allah lah nanti pelajaran kita akan sampai. Kerana pelajaran kita mengziarahi pesakit adalah ibadah. Sebab masing-masing dah tua-tua, peranan kita yang muda terhadap yang tua, yang sakit. Siapa? Mungkin anak kita, mungkin menantu kita, mungkin bapak kita. Inilah prinsip-prinsip saya yang saya bawa dalam hidup bermasyarakat. Baik, yang pertama dikayakan dengan ingat dengan Allah. Yang kedua, ya Allah kayakan kami dengan menyukuri nikmat-nikmat Allah. Binikmatika fa hadis. Nikmat yang Allah Taala bagi kat kita, kita kena sebut. Soalnya sekarang kadang-kadang nikmat dah ada pun syukur dengan Allah pun tidak. Apa agak-agak? Apa agak-agak yang paling dekat? Makan. Dah kenyang tu tak ada bunyi alhamdulillah, yang bunyi sedapnya. Kalau budak 16 tahun nak menyebudak, sekarang budak 68 tahun. Wahai rezeki yang masuk kita minta barakah. Mudah-mudahan dengan rezeki yang masuk itu menjadi sehat. Kita lupa. Okay. Tapi kalau tak sembahyang memang lupa. Sebab tak banyak pun baca alhamdulillahirabbil alamin. Kalau kita sembahyang sekurang-kurangnya 17 kali kita baca alhamdulillahirabbil alamin. Sempat ke kita dah makan kenyang baca alhamdulillah, kita terlupa. Okey, Allah terlupa saya tadi dah makan kenyang tak baca alhamdulillah. Yang wanitanya sambil menyapu kat luar tu alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Insya-Allah orang lalu bertanya assalamualaikum kak, apa khabar? Okey. Samalah juga yang lelaki, duduklah kat ibarat kata luar rumah, duduk dengan kerusi yang hebat, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau imam yang buat macam itu bila lalu macam tak lama jadi. Pelik kan? Pelik. Tapi kalau kita sembahyang, kita zikir, pelik tak? Tak pelik. Tapi bila ruangan itu yang kita paling takut, kita lupa dengan Allah. Okay. Itu istilahnya dalam perjalanan hidup kita, jangan sampai putus hubungan Allah. Dan yang ketiga, pertama zikir, banyakkan kita ingat dengan Allah. Yang kedua, kita mohon kebanyakan kita bersyukur dengan Allah. Wa husnil ibadatik. Yang ketiga, elokkanlah ibadah-ibadah. Maksudnya pertingkatkanlah ibadah-ibadah kita. Okay. Contohnya umur 60 tahun tak sama sembahyangnya dengan umur 20 tahun. Tapi kalau sama juga, ya minta maaf lah. Kalau lu laju-laju bismillahirrahmanirrahim macam dikejar poncin, ni dah tua-tua, tolong jaga. Okay. Perkataan dia, rokok dia dipertingkatkan. Cuma kadang-kadang saya perhati ada yang sembahyang, ustaz ni tukang perhati, tak, kadang-kadang depan mata. Sujudnya pun tak cukup surut sujud. Okey, kalau budak 16 tahun maksudnya budak lah, katakan budak. Okey, sujudnya sini okey, hidungnya tak okey. Patutnya rukun sujud dahi, hidung, tangan kedua-duanya, yang seterusnya lutut dan dua kaki yang mijak bumi Allah. Itu sepatutnya itu syukur rukun sujud. Sebab itu saya kadang-kadang bila tengok yang lebih tua daripada saya,
sempurna dia, duduk antara dua sujud sempurna. Ya Allah, nikmat yang Tuhan bagi. Saya tanya, okey, Bang Haji, umur Bang Haji berapa? 80. Solid je. Itu namanya sehat sejahtera. Elok je. Sujudnya pun elok, at-tahiyat akhir pun elok. Kita yang baru 50 tahun terkengkang-kengkang, kadang-kadang tak lepas. Nak sujud, surut sujud pun tak lepas. Duduk antara dua sujud pun tak lepas. Ya Allah, ya Tuhan. Itu yang saya kadang-kadang cemburu dengan orang-orang tua yang sembahyangnya cantik. Okey, rasa-rasa bila kita di sembahyang tak lepas daripada mencukupi rukun-rukun. Okey, tahiyat pun cantik je, lembut je. Allahu Akbar. Kecuali lah ibarat kata cedera dan segala-galanya. Sebab itu tuan-tuan, semakin tua sebenarnya bukan semakin baik ibadah kita, semakin kurang. Minta maaf. Tapi jangan pula nanti tak ibadah langsung. Tapi kita pertingkatkan, diperelokkan lagi ibadah-ibadah kita. Okey, dah sembahyang fardu berjamaah dah cantik, kurang kita tambah zikir selepas sembahyang. Okey, dipertingkatkan. Masing mereka yang masih ini saya 2-3 hari ni didatangi tetamu dan juga kawan. Okey, turun daripada kereta dah gagal. Man, kenapa? Saya dah tak nampak ustaz, merangis nangis, tak nampak ustaz. Nampak Quran tak? Tak nampak. Nampak bini pak? Nampak samar-samar kata. Nasib nampak bini samar-samar. Kalau tak nampak, langsung. Artinya baca Quran dah tak ada. Okey. Ya, cuma sembahyang itu apabila disusun tempatnya bersih, dia yakin itu je lah. Bermakna tuan-tuan makin dikurangkan oleh Allah. Dulu tengok Al-Quran, okey, saya kadang-kadang macam mana nafsi kuaman, okey, jangan disesali sakit. Wahal dia kaki mengajar Quran, ibarat kata ustaz, bukan ustaz lah, tapi memang orang alim dulu, dia ngajar Al-Quran, ramai anaknya. Time macam ni dia tak nampak, kata orang tu menangis dia. Okey, saya dah tahu ini nikmatnya Allah Taala cabut Bang Man. Okey, jagalah baik. Adalah saya bagi zikir-zikir, ayat-ayat yang boleh diingat, tapi yang istimewanya ingatannya masih kuat. Jadi ada caranya supaya jangan putus dengan hubungan dengan Allah. Marilah kita sama-sama tuan-tuan dalam mengakhiri nikmat-nikmat hidup itu di akhir-akhir hidup. Mudah-mudahan dikayakan kami sebagai Allahumma ala zikrika yang Pak Iman tadi baca doa. Mudah-mudahan dikayakan dengan ingatan dengan Allah. Okay, saya perhati ada yang terduduk kat rumah, yang pelik tengok TV 24 jam, okey. Tapi bila sebut hari ini agak-agak istighfar habis tak 100 kali, dia kata tak mampu. Bermakna berat ceritanya, ya. Tak ada siapa yang tolong tuan-tuan. Saat-saat macam tak ada siapa. Anak lalu pun cuma tengok, oh bapa hidup lagi, selesai. Nampak tak? Bermakna diri kita mesti cari jalan bagaimana kita nak meningkatkan ibadah. Satu pengajian macam ini tuan-tuan, dapat satu pun cukup kita bawa balik dan kita beramal. Sebagai contohlah, kita dengar fadilah membaca surah Ikhlas. Baca sekali biasa, kalau boleh jangan sekali, sekurang-kurangnya 3 kali, menyamai satu Al-Quran. Saya dah tak nampak Al-Quran. Takkan Bang Man surah Ikhlas Abang Man tak hafal? Hafal. Okay. Apa surah yang hafal lagi? Ulang-ulang. Jom itulah keperluan dia dan itulah saatnya yang akhir dia tak nampak. Okey. Baca iza zulzilatil ardu zilzalaha. Hafal Bang Man? Hafal, cuma kurang-kurang. Apa lagi? Sebab dia separuh daripada Al-Quran. Artinya ada jalan kalau ada ilmu, penambahan amal tu insya-Allah. Sini dikurangkan, di sini pula kita mengambil
kesempatan. Walau sikit istiqamah. Saya yakin tuan-tuan. Okey, sebab yalah kanak-kanak 60 tahun ke atas ni banyak kerenah-kerenahnya. Tapi jangan sampai kita lupa dengan Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, itu mukadimah kuliah malam ini. Okey, supaya kita dapat sama-sama beramal. Saya minta maaf tuan-tuan, bukan saya mengajar tuan-tuan, dan kita nak sama-sama beramal supaya perjalanan hidup kita ini barakah. Barakah ni maksudnya usia tu kita boleh meningkatkan amal ibadah. Ya Allah, saya yakin Allah sayang kat kita, dan kita makin rapat dengan Allah, Allah sayang kat kita. Baik, untuk mengambil berkah pada malam ni, tajuknya yang akan datang pun saya masih memastikan bahawa orang yang sakit dan ziarah tu sebenarnya satu rahmat yang Allah Ta'ala bagi. Okay? Yang sakit dah tentunya sakit, kita pula ziarah dapat pahala. Dalam hubungan sesama manusia, dalam hubungan habli minan nas, jaga baik-baik sekurang-kurangnya 5 perkara. Pertama, inamalan Rasulullah raddu salam, menjawab salam. Semakin banyak kita memberi salam dan menjawab salam, hubungan kita di antara sesama manusia, doa mendoakan. Hebat atau tidak? Kalau kita sembahyang berjamaah, daripada kita nak masuk, sebab itu saya nak marah pun tak boleh. Contoh, nak sembahyang, sebelum sembahyang kita salam kanan, salam kiri. Okay? Balik nanti kita dengan dia dah berpisah. Kalau takdirkan mati, antara kita dengan dia tak ada dosa. Dulu sebelum PKP macam mana tuan-tuan? Baca selawat sambil salam. Sekarang dah tak ada. Tak tahu larangan ke atau sengaja tak ada. Okey, bahkan itulah selawat sambil kita salam. Balik nanti antara kita, kalau ada 40 orang, antara kita dengan dia tak ada dosa. Ditakdirkan pagi-pagi dapatlah telefon, Pak Imam sekalian meninggal. Wah, malam tadi kita sembahyang berjamaah, kita bersalam-salaman, antara kita dengan dia tak ada dosa. Persoalan kita sepanjang hidup, berapa banyak kita memberi salam dan berapa banyak menjawab salam. Agak-agaklah. Okey, sebab itu tuan-tuan, janganlah marah, khususnya ibu-ibu kadang-kadang balik dari sembahyang berjamaah subuh, dia singgahlah kat warung. Okey, jangan marah. Selain daripada dia medang assalamualaikum, semua jawab waalaikumsalam. Berapa orang tu? Berapa orang mendoakan kita? Okay. Hubungan kita dengan dia bukan sekadar salam, bukan ucapan salam, kita pun salam. Rapat atau tidak? Ini yang Rasulullah dalam hidup masyarakat dihidupkan cara macam itu. Kita pun buatlah semampunya. Bukan semestinya tiap-tiap subuh, belum tentu tuan-tuan. Time kita demam nak pergi minum pagi bersama-sama pun kita takut, kawan pun takut. Duduklah kat rumah kejap. Okey, besok sehat kita keluar balik. Itu habli minan nas. Yang keduanya, wa iyadatul marid, menziarahi orang yang sakit. Kalau dalam hadis, hakul muslim alal muslim. Okey, artinya mengziarahi yang sakit itu salah satu agenda penghidupan kita dalam masyarakat. Tahu Pak Imam sakit, tahulah Pak Bilal sakit, jiran sakit, tolong. Okey, kita dah lepas PKP ini, saya rasa bolehlah, sebab saya baru-baru 2-3 hari saya ziarah. Rupanya tak ada halangan lagi dah. Cuma kita pakai pelitup tu, arahan security, pakailah. Yang penting dapat ziarah. Okey, dah 2 perangai kita, beri salam, menziarah orang sakit. Wa idba'ul janais, menghantar jenazah ke kubur. Okey, paling tidak menghantar jenazah ke kubur. Tapi dalam bab jenazah tu,
Apabila ada kematian, kita boleh mandikan, rapankan, sembayangkan, pikulkan, kuburkan dan baca Yasin. Mungkinkah kita dapat semua? Tak dapat, minta maaf lah tuan-tuan. Hebat macam mana saya yakin tak dapat. Batang hidung saya pun begitu, tak dapat. Okey, mandikan, kapankan, kadang-kadang keluarga ambil. Jadi imam tak boleh, imamnya anaknya jadi imam, saya makmum. Itulah yang mungkin kita mampu. Nak pikul tak mampu tuan-tuan. Yang muda-muda lah pikul. Yang dah tua-tua nak mikul, nak nyambung nyawa pun setengah maut. Okey, bagi yang muda-muda. Macam itu istilahnya. Dah kita tak ada. Pergi kubur, kalau tak diajak dah tua-tua pun tak pergi dia. Kalau diajak pun sampai sana, saya minta maaf. Sebab tu di mana-mana saya, kampung saya semua, saya sediakan kerusi tu kan. Sediakan kerusi, tujuannya sampai kat kubur dah tua dah, mencangkung tak tahan, duduklah kerusi. Ada tak di perkuburan ada kursi? Itulah yang kadang-kadang sembahyang wen jenazah, saya selitkan kursi yang berlipat. Okay, tujuannya orang tua boleh pergi ke kubur, ya sekurang-kurangnya mengaminkan doa Pak Imam. Okey, wuduk dulu. Apa namanya, bang?
kita sambung sikit je. Okey, meh kita hidup dalam masyarakat yang orang Islam lebih-lebih lagi berteraskan bagaimana Rasulullah hidup menyantuni masyarakat. Yang pertama, memberi salam. Dan kita ni janganlah kedekut nak beri salam. Ya, okey. Kalau tak boleh beri salam, jawab salam orang yang salam. Yang kedua, mengziarahi orang yang sakit. Okey, agak-agak sebulan ini berapa kali kita ziarah orang yang sakit. Ditakdirkan kita berjumpa peluang sekali je pun, alhamdulillah, adalah nilai-nilai ibadah dalam masyarakat kita. Yang ketiga, menghantar jenazah ataupun istilahnya berada dalam majlis kematian. Banyak yang kita dah kurang, mikul dah tak boleh, nak gali kubur tak boleh. Okey. Bila gali kubur tak boleh, kadang-kadang cangkulnya pun dah uzur kata. Kalau kita mana-mana jumpa cangkul, apa salahnya dibelikan cangkul yang baru untuk selesa dia buat kubur. Itu contohlah yang paling dukan. Paling tidak pergi ziarah kubur, kita aminkan. Cuma sekarang ini saya nak minta lah, kat kubur tolong bawa kursi. Kalau van jenazah tu sediakan kursi yang boleh lipat tu, ya agak mahal sikit lah. Okey, letakkan kat situ, kadang 15, kadang 20. Kenapa? Saya selalu tanya, Ji, jomlah kita pergi masjid yang tak tahannya dia berdiri. Nak duduk takkan nak duduk atas kubur orang kan? Saya tak bagi. Okey, kalau kat tempat saya dua masjid tu, dua karya saya sediakan. Sini bagi 20, sini bagi 20. Untuk apa? Orang tua-tua nak ngaminkan, nak dengar talqin, duduklah. Okey, cuma yang saya sedih sekarang ni tak tahulah. Okey, yang duduk perempuan. Siapa yang suruh datang ke kubur waktu pengkebumian? Okey, saya sedih kadang-kadang. Dah diberitahu dah, jangan timbulkan maksiat dalam waktu kita berdoa. Anak lelaki mana, cucunya lelaki mana, yang perempuan tu janganlah. Okey, kadang-kadang saya tegur, jangan masuk, duduk kat luar pagar. Okey, nak masuk juga, itu bapa aku. Bukan tanda sayang, merosakkan majlis. Kenalah Pak Imam, ya Allah, Pak Imam dia baca doa juga. Kadang pakai baru saja baca talqin, kan ada doa dalam talqin, doanya cantik-cantik. Okey, dah ada perempuan yang setengah-setengahnya diatur kat depan Pak Imam. Ya, Pak Imam sakit mata. Itu yang kadang-kadang dia punya cermin mata turun ke bawah, dia pun tengok. Yang Bilalnya kat belakang musik. Kenapa Pak Imam tengok dia? Tak tengok mubazir. Amin-amin juga. Itu baru Pak Imam, yang belum belakangnya. Oh, itu jandanya ke? Itu anak dia. Jadi bukan jadi benda yang baik, benda yang tak baik. Okey, carilah kursi. Pak Haji duduk sini. Jadi Pak Imamnya baca doa, kita mengaminkan. Itulah kudrat kita sekarang. Okey, nak gali kubur tak ada. Sebab itu kadang-kadang bila jenazah nak keluar kat rumah, dirayu oleh ahli keluarganya. Marilah kita sama-sama antar jenazah ke kubur. Bila tanya orang tu, kenapa tak pergi, pahalanya banyak. Kat sana tak ada tempat duduk. Sebab itu persiapkan, ibarat kata kalau tempat saya sediakan kursi. Bila dia duduk kursi itu, tengok dia rasa aman. Bila amin pun aman. Okey. Yang keduanya ialah ini pun satu hal juga, agak panas. Bila agak panas, Pak Bilalnya pun yang baca talqin tu janganlah panjang-panjang sangat doa. Yang kawan tu dah setengah maut kepanasan. Itu pun diambil kira. Dan seterusnya mendoakan menyahut undangan. Contoh masyarakat kita kan diundang apa? Kadang-kadang majlis talqin, majlis kematian, majlis pernikahan. Cuma bezanya majlis pernikahan tu ada hukumnya. Hukumnya wajib waktu mana, sunat waktu mana. Okey, majlis sekarang dah tambah lagi, majlis hari
jadi bukan tuan rumahnya, hari jadi cucunya. Benda yang baik tak apa. Agak-agak lah hari ni lah kita pernah dijemput tak? Ini kenduri arwah baca Yasin. Okey, dalam sebulan berapa kali kita menyempurnakan jemputan tuan yang menjemput kita. Ya Allah, ya Tuhan. Okey, kadang-kadang tak dapat pun jemputan. Kadang-kadang pun memang tak ada orang jemput sekarang ni. Bak makan sedap-sedap tak jemput. Yang selalu jemput dah innalillah baru jemput. Okey, dan akhir sekali mendoakan orang yang bersin. Istilahnya kawan-kawan kita ke masyarakat yang dapat nikmat syukuri. Sebab bersin tu nikmat. Jadi alhamdulillah yarhamkallah, mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kamu. Yalah, saya tahu saya lah, tak adalah setiap jumpa bersin, tak ada. Cuma sekali-kali. Betapa nikmat nak sekali itulah kita dapat mendoakan orang bersin. Lain kali belum tentu. Hari ini bila bersin dia tengok tak pakai mak, lari dah orang sekarang. Okay? Tak percaya dengan hadis Nabi. InsyaAllah kita sambungkan datang. Yang menjadi ibadahnya kita ziarah orang yang sakit, apa dia? Macam kita sembahyang ada rukunnya, apa rukun dia? Begitu juga ziarah orang yang sakit yang menjadi ibadah, apa dia? 1, 2, 3. InsyaAllah kita sambung pada masa akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis ilmu malam ini ya Allah majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau rahmati, majlis yang Kau redai. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah sepanjang perjalanan hidup kami dengan iman dan takwa. Hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik serta amal-amal yang soleh. Ya Allah, ya Tuhan kami beramai-ramai menadah tangan memohon padamu ya Allah. Bekalkanlah kami iman dan takwa. Bekalkanlah kami dengan kesehatan, kesejahteraan sepanjang hayat kami. Anugerahkanlah kepada kami kesehatan, keselamatan, kesejahteraan, keamanan, ketenangan, kebahagiaan serta kemakmuran di mana-mana kami berada ya Allah. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Rahman, istajib du'ana ya Rahim. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asrinal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihah wa tawassaw bil haq wa tawassaw bisabr wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.